Alright, packing. Satu lagi. Oh, padu ni pun, serban. Tahan, tahan, tahan. Tidak ada orang nak bawa nak mari ni, teman-teman. Oh, mantap. Oh, berat. Oh, oh, tahan tu. Lama tunggu daripada pagi tadi. Baru datang. Harap-harap naiklah ni. Slow-slow. Oh, slow-slow. Ini dia mulut dia mulut lembut. Itu dia. Oh, bolehlah. Uish. Alhamdulillah. Okey. Ha? Tenggalan ya. Harga. Ah, ha. Okey, teman-teman. Mari kita tengok teman-teman. Rasa yang kedua, padu juga ni. Teman-teman, alhamdulillah. Dua teman-teman. Okey, kita lanjut lagi ya. Dia makan macam nyuk-nyuk gitu je. Lepas tu dia lari. Kena umur ikan. Tarik-tarik teruk lah. Padu je. Padu je. Padu je. Padu tu ni. Tali tak keluar. 3-4 kali dia njut. Kasihan aku tak boleh nak pump sebab aku paling jauh dalam. Ni kalau aku pump ni, memang dia lagi melawan. Mulut dia mula terkoyak. Jadi kita karam perlahan je lah. Asalkan selamat. Jauh tu. Besar ke ni. Tak nampak lagi. Tu dah nampak dah. Oh, bapak besar. Alhamdulillah. Wah, mantap, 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 mantap. Mantap, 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 mantap. Ayo. Besar bang, besar. Besar bang, besar. Ayo. Besar bang. Okey, tu. Saya bakar sedap ni. Okey. Bagus, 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 bagus. Tengok, kena sikit nampak tu. Kena sikit je, betul aku tak boleh nak pump kuat-kuat. Kena sikit je. Ini kalau aku main pump ni, habis ni. Melopeh. Orang putih kata melopeh. Eh.
Alright, cantik, mantap. Mantap ni, mantap, mantap, mantap. Bau letak ni. Oh, makin kita tarik dia lagi, tarik eh. Oh, tu dia cantik. Dia kena depan belakang cantik. Alhamdulillah. Ada seketul lagi trofi. Okey lah tu. Mantap. Dah tengah hari lah. Kamu dah tak nak makan, air pun dah tak cantik. Kita beransur dulu. Okeylah brother. Cantik juga. Alhamdulillah rezeki kita hari ni. Boleh lumayan, dikira lumayan, lumayan juga tu. So, tarik ni. Itu saja. Alhamdulillah sampai. Inilah dia. Kelang air ganda.